Vladimir Putin, Veliki Chevalier. Seorang pemimpin agung negara daratan paling besar di dunia dan seorang presiden dan prime minister Rusia paling lama pernah berkhidmat, dan hingga hari ini tidak ada tanda-tanda untuk beliau turun daripada tahtanya. Jadi tak hairanlah jika sepanjang tampuk pemerintahan yang sangat lama, beliau berjaya mengumpulkan satu jumlah harta yang banyak sehinggakan Barat pernah melabelkan Vladimir Putin adalah salah seorang yang terkaya di dunia. Namun pihak Rusia sepertinya sentiasa menyembunyikan jumlah harta dan kekayaan presiden bekas negara Soviet tersebut. Lambang kekayaan seorang pemerintah biasanya digambarkan melalui koleksi kereta-kereta mewah dan jet peribadi seperti Kesultanan Brunei dan Johor. Jadi, benarkah Putin juga adalah seorang mamat kereta? Walaupun bergelar seorang presiden, Putin sering dilihat gemar melakukan aktiviti-aktiviti lasak dan ketenteraan, dan beliau juga dikatakan seorang yang sangat suka memandu kenderaan, dan antara jentera paling ekstrim beliau pernah kemudikan adalah Formula 1. Formula 1 adalah salah satu jentera paling susah untuk dikemudikan. Tapi Putin pandu ia tanpa sebarang masalah seperti seorang pro. Wow, dahsyat. Vladimir Putin dikatakan memiliki lebih daripada 700 buah kereta, dan antaranya adalah kereta-kereta mewah dan off-roaders. Selamat datang ke channel Nas Abdullah. Selamat menonton. Dan saya hargai sekiranya anda dapat bantu kami dengan klik button subscribe dekat bawah video. Video ini adalah tentang 5 koleksi kereta Vladimir Putin yang dunia ketahui. Strategi, I said right now! fight, conquer. Nombor 5, Aurus Senat Limousine. Ini adalah kereta rasmi presiden, kalis peluru dan kalis bom. Aurus, pernah dengar tak? Aurus bukan arus. Aurus adalah salah satu jenama kereta mewah buatan Rusia. Boleh kata macam ala-ala Bentley dan Rolls-Royce Phantom gitu. Aurus Senat versi limousine ni dikatakan berharga 1.2 juta US dollar ataupun 5 juta ringgit. Limousine ni dikuasakan dengan enjin 4.4 liter V8 dikombinasikan dengan single electric motor. Menurut Russian state media, kereta ni boleh menghasilkan hingga 590 horsepower dan 889 Newton meters of torque. Top speed kereta ni dikatakan boleh capai sehingga 250 km sejam, dan 0 ke 100 km sejam ia boleh capai sepantas 5.9 saat sahaja. Tapi itu semua bukanlah segalanya yang penting untuk kereta ni. Apa yang penting, Aurus Senat versi yang ini memang dibina khas untuk Putin. Kereta ni dilengkapi dengan perisai kalis peluru, kalis sniper, cermin sekeliling yang diperkukuh, protection bawah lantai dia yang kalis bom. Dilengkapi dengan solid run flat tire yang boleh berjalan hingga 150 km sejam tanpa angin, bekalan oksigen serba lengkap, dan paling best, dalam kereta ni ada dibekalkan dengan senjata in case Putin kena serang hendap. Ini membuatkan kereta ni super duper berat yang teramat, iaitu 7.2 tan. Wow. Untuk perbandingan, berat kereta ni dah sama macam satu biji bas ataupun sama dengan 8 biji Myvi. Nombor 4, Mercedes G500 4x4. Vladimir Putin juga terkenal sebagai peminat kereta-kereta Jerman. Raksasa G-Wagon G500 4x4 ni mungkin menjadi salah satu favourite kepada Putin untuk dibawa pergi menangkap beruang. Kerana off-roader ni mampu merentasi apa pun jua bentuk muka bumi ekstrim di Rusia sana. G500 4x4 ni didatangkan dengan enjin 4.0 liter twin turbo V8 yang mampu menghasilkan hingga 416 horsepower dan 610 Newton meters of torque. Harga raksasa idaman semua para jejaka ni adalah sekitar RM1 juta. Nombor 3, Lada Vesta Sedan. Selain meminati kereta Jerman,
Of course, Putin kena support kereta nasional Rusia sendiri. Tambahan lagi sekarang ni waktu pelbagai sekatan ekonomi daripada negara barat dikenakan pada Rusia. Rusia harus lebih bijak menjana ekonomi secara tempatan. Lada adalah antara jenama kereta mampu milik buatan Rusia paling terkenal di sana. This is how to treat the Lada. Lada Vesta ni hanya berharga $11,000 atau sekitar harga Proton Persona, iaitu RM46,000. Kereta ni didatangkan dengan hanya 1.6 liter dan 1.8 liter 4 silinder petrol enjin yang menghasilkan sekitar 106 horsepower ke 122 horsepower, tapi agak mengejutkan 170 Nm of torque. Nombor 2, Gazelle Limousine. Gazelle atau Gaz adalah salah satu Soviet automaker yang telah wujud sejak zaman awal tahun 1900 lagi dan telah ada sewaktu zaman Perang Dunia Kedua. Syarikat yang mempunyai sejarah panjang ni telah melalui beberapa kali transformasi sehinggalah hari ini. Harga limousine ni adalah sekitar $160,000 ataupun hampir RM800,000. Tak banyak sebenarnya info sahih yang diketahui tentang model ni sebab kereta ni dibina khusus untuk presiden mereka sahaja, dan ini adalah satu-satunya limousine daripada jenisnya. Namun ianya juga pasti dilengkapi dengan pelbagai sistem perisai dan ciri keselamatan yang terbaik. Pada awal sejarah jenama Gaz ni ditubuhkan, mereka pernah menghasilkan banyak jentera-jentera perang yang hebat seperti kereta berperisai, kereta kebal dan kereta amfibia. Jadi tak hairanlah bagaimana jenama ni pernah diberi kepercayaan untuk menghasilkan kereta khas buat presiden dan pemimpin agung mereka. Nombor 1, Lada Niva 4x4. Dalam banyak-banyak kereta, ini mungkin satu kereta yang paling tepat dan sesuai dengan karakter Vladimir Putin. Seperti karakter Putin yang tak banyak senyum, tak banyak menonjol dan tak begitu menunjuk-nunjuk, Lada Niva ni bukanlah satu SUV yang luxury. Jauh sekali. Lada Niva ni dikatakan didatangkan dengan enjin Fiat 1.3 multi-jet diesel engine yang hanya boleh produce sekitar 79 horsepower dan 133 Nm of torque sahaja. Reka bentuk desain kereta ni telah mula dicipta sejak 1977 lagi dan tak banyak benda dan bentuk yang berubah hinggalah hari ini. Lada Niva ni mendapat 0 bintang dalam ujian NCAP New Car Assessment Program di Rusia. Rusia sendiri yang bagi 0 bintang untuk sebuah kereta legend mereka sendiri. Jujurnya, kereta ni memang tak ada apa-apa. Luar buruk, dalam hodoh, spesifikasi hancur, buatan murah dan ruangan yang sempit. Tapi, ini adalah legend SUV reput Rusia yang masih lagi ada ability untuk compete secara off-road dengan modern Japanese dan Continental compact SUV. Lada Niva ni pernah set satu rekod kenderaan yang dipandu pada ketinggian altitude paling tinggi di dunia dengan mencecah ketinggian kira-kira 5,725 meter di pergunungan Himalaya dan Tibet. Lada Niva ni pernah memenangi tempat kedua dalam Dakar Rally, sementara banyak proper modern race car yang lain gagal untuk sampai ke garisan penamat. Dan Lada Niva ni adalah kenderaan beroda pertama di dunia yang dipandu lebih daripada 10 tahun di Antartika. Jika kita lihat daripada senarai kereta-kereta milik Putin tadi, amat mengejutkan dan ianya sangat jauh berbeza kalau kita bandingkan dengan penguasa-penguasa besar lain di dunia. Sebenarnya memang ada lagi beberapa kenderaan Presiden Rusia ni yang diketahui, tapi ianya juga tidaklah begitu unik. Putin sememangnya dikatakan memiliki lebih daripada 700 buah kereta yang terdiri daripada kereta-kereta mewah dan off-roaders yang canggih. Tapi segala kekayaan beliau selalunya dirahsiakan dan tidak ditayang-tayangkan secara umum. Apakah itu sikap sebenar beliau? Ataupun ianya hanyalah satu strategi politik yang licik? Banyak lagi sebenarnya fakta dan misteri tentang satu susuk tubuh yang sedang menggoncang dunia saat ini, Vladimir Putin.
Dan banyak lagi sebenarnya jenama-jenama kereta buatan Rusia yang kita di Malaysia ini dan satu dunia tidak pernah ketahui. Dan sekiranya ada satu ilmu atau knowledge baru yang mungkin anda dapat ambil daripada video ni, kami hargai sangat-sangat sekiranya anda dapat bantu kami dengan klik button subscribe dekat bawah video ni. Dan akhir kata, saya Nas Abdullah, salam strategia, Usilia Zavayovabat. Bye.